Assalamualaikum dan selamat sejahtera, murid-murid. Nama cikgu ialah Cikgu Nofarizian binti Muhammad Zain atau panggilan mesra Cikgu Izzy, mengajar mata pelajaran Matematik di Sekolah Menengah Integrasi Sains Tafiz, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, Kuala Lumpur. Bersua kembali kita dalam mata pelajaran Matematik. Pada hari ini, kita akan mempelajari tajuk bulatan. Sudahkah anda bersedia? Baiklah, cikgu harap anda telah bersedia dengan buku teks matematik tingkatan 2, buku catatan, kalkulator dan peralatan menulis. Cikgu berharap di akhir sesi pembelajaran, murid-murid akan dapat yang pertama, mengenal bahagian bulatan dan menerangkan sifat bulatan. Kedua, membina suatu bulatan dan bahagian bulatan berdasarkan syarat-syarat yang diberi. Ketiga, menentusahkan dan menerangkan bahawa diameter ialah paksi simetri bulatan, jejari yang berserenjang dengan perentas, membahagi dua sama perentas itu dan sebaliknya. Pembahagi dua sama serenjang, dua perentas bertemu di pusat bulatan. Perentas yang sama panjang menghasilkan lengkok yang sama panjang. Perentas yang sama panjang adalah sama jarak dengan pusat bulatan dan sebaliknya. Dan yang terakhir ialah menyelesaikan masalah yang melibatkan sifat simetri perentas. Murid-murid, standard pembelajaran pertama kita pada hari ini ialah sifat bulatan. Terlebih dahulu, cikgu akan perkenalkan bahagian bulatan dan seterusnya, cikgu akan menerangkan satu persatu bahagian bulatan tersebut. Murid-murid, di paparan menunjukkan sebuah bulatan. Sebuah bulatan terdiri daripada bahagian-bahagian berikut. Pertama, pusat bulatan. Kedua, lilitan bulatan. Ketiga, jejari. Keempat, diameter. Kelima, perentas. Keenam, lengkok. Ketujuh, sektor. Dan kelapan, tembiring. Murid-murid, mari kita kenali satu persatu dengan lebih jelas bahagian-bahagian bulatan. Pusat bulatan ialah satu titik yang terdapat di tengah-tengah bulatan. Titik ini merupakan satu titik tetap yang berjarak sama dari lilitan bulatan. Di paparan, pusat bulatan dilabelkan dengan O. Bahagian yang ditandakan dengan B di dalam rajah merupakan lilitan bulatan. Lilitan juga dikenali sebagai perimeter atau ukur lilit. Seterusnya, bahagian yang dilabel dengan C ialah jejari. Jejari merupakan satu garis lurus yang dilukis dari pusat bulatan ke sebarang titik pada lilitan bulatan. Manakala, diameter ialah satu garis lurus yang dilukis dari lilitan ke lilitan melalui pusat. Ia ditandakan dengan D. Satu garis lurus yang menyambungkan sebarang dua titik pada bulatan dikenali sebagai perentas. Perentas ditandakan dengan E pada rajah. Diameter juga merupakan perentas yang paling panjang. Cikgu harap
anda dapat membezakan antara diameter dengan perentas. Murid-murid, seterusnya, cikgu akan terangkan apakah lengkok bulatan. Lengkok ialah sebahagian daripada bulatan. Lengkok bagi bulatan terbahagi kepada dua jenis. Yang pertama, lengkok minor, dan yang kedua, lengkok major. Lengkok minor merupakan lengkok pendek bagi suatu bulatan. Manakala, lengkok major merupakan lengkok terbesar bagi suatu bulatan. Perhatikan paparan. Lengkok minor dilabel dengan simbol satu roman dan dilukis dengan warna merah. Manakala, lengkok major dilabel dengan simbol dua roman dan berwarna biru. Murid-murid, seterusnya, mari kita kenali sektor. Sektor merupakan satu rantau yang dibatasi oleh dua jejari. Sektor terbahagi kepada dua jenis, iaitu sektor minor dan sektor major. Paparan warna merah menunjukkan sektor minor, manakala warna hijau menunjukkan sektor major. Rantau sektor minor lebih kecil dari rantau sektor major. Murid-murid, bahagian bulatan yang terakhir ialah tembereng. Tembereng merupakan rantau yang dibatasi oleh satu lengkok dengan satu perentas. Tembereng juga terbahagi kepada dua jenis, iaitu tembereng minor dan tembereng major. Tembereng minor merupakan rantau yang kecil dibatasi oleh lengkok minor dengan perentas. Manakala, tembereng major merupakan rantau yang besar dibatasi oleh lengkok major dengan perentas. Pada paparan, rantau yang berwarna biru ialah tembereng minor dan rantau warna kuning ialah tembereng major. Murid-murid, cikgu akan teruskan sesi pembelajaran kita pada hari ini, iaitu bagaimana untuk membina satu bulatan berdasarkan syarat yang diberikan. Cikgu berharap anda telah bersedia dengan alatan melukis seperti pensel, pembaris, jangka sudut, jangka lukis dan kertas. Marilah kita sama-sama belajar melukis bulatan berdasarkan syarat yang diberikan. Lihat aktiviti 1. Bina bulatan berjejari 4 cm dan berpusat di O. Terlebih dahulu murid-murid, perhatikan video yang dipaparkan. Langkah pertama, tandakan satu titik O pada kertas anda. Langkah kedua, menggunakan jangka lukis, ukur jarak 4 cm pada pembaris. Langkah terakhir, letakkan hujung tajam jangka lukis pada titik O yang telah anda tandakan tadi dan lukis satu bulatan. Bagaimana murid-murid? Adakah anda berpuas hati dengan bulatan yang anda lukis sebentar tadi? Murid-murid, perhatikan aktiviti 2 di paparan. Marilah sama-sama kita baca soalan. Bina diameter yang melalui titik Q dalam bulatan yang berpusat di O. Paparan menunjukkan sebuah bulatan yang berpusat di titik O telah dilukis. Terdapat satu titik Q dalam bulatan yang sama. Langkah pertama,
anda perlu menyambungkan titik O dan titik Q menggunakan pembaris. Garis lurus yang dilukis perlu dilanjutkan sehingga menyentuh lilitan bulatan melalui pusat O. Garis lurus tersebut dikenali sebagai diameter. Seterusnya, sila lihat aktiviti 3. Bina perentas dengan panjang 4 cm dari titik P pada bulatan. Soalan mengkehendaki kita membina perentas. Di paparan menunjukkan satu bulatan berpusat di titik O telah dilukis. Pada lilitan bulatan terdapat titik P. Oleh itu, langkah pertama, anda perlu membuka jangka lukis pada pembaris dan ukur selebar 4 cm. Langkah kedua, letakkan hujung tajam jangka lukis pada titik P. Langkah ketiga, tandakan lengkok yang memotong lilitan dan labelkan titik A. Langkah keempat, lukis satu garis lurus dengan menyambung titik P ke titik A yang telah ditanda pada lilitan bulatan. Murid-murid, garis lurus PA yang dilukis ialah perentas. Anda boleh juga membina perentas dengan ukuran yang lain. Seterusnya, kita akan bina sektor bulatan bersudut 60 darjah pada pusat bulatan yang berjejari 3 cm. Sila lihat paparan aktiviti 4. Langkah pertama, lukis satu bulatan berpusat O dengan panjang jejari OA 3 cm. Langkah kedua, dengan menggunakan jangka sudut, tandakan satu titik pada sudut 60 darjah dengan jejari OA. Langkah ketiga, lukis jejari OB dengan menyambung pusat O ke titik yang telah ditandakan itu dengan pembaris. Perhatikan paparan. AOB ialah sektor bulatan. Sektor AOB yang kita lukis sebentar tadi ialah satu contoh sektor minor. Murid-murid, kita telah selesai melukis sektor bulatan. Kita akan sambung pembelajaran kita dengan mempelajari sifat simetri perentas. Kita akan mempelajari ciri-ciri bulatan, pusat dan jejari bulatan dan menyelesaikan masalah yang berkaitan perentas. Murid-murid, di paparan menunjukkan sebuah bulatan. Ciri-ciri bulatan yang pertama ialah diameter sebuah bulatan merupakan satu paksi simetri bulatan tersebut. Ini bermakna diameter yang wujud menyebabkan bulatan terbahagi dua sama besar. Dalam rajah yang dipaparkan, garis putus-putus yang dilukis merupakan diameter atau dikatakan juga paksi simetri. Ciri yang kedua ialah jejari yang berserenjang dengan perentas membahagi dua sama perentas itu. Maksudnya ialah jejari memotong tegak perentas dan bersudut 90 darjah serta membahagi dua jarak yang sama perentas itu. Murid-murid, ciri yang ketiga ialah pembahagi dua sama serenjang bagi dua perentas akan bersilang pada pusat bulatan. Di paparan menunjukkan dua perentas dengan panjang yang berbeza.
Perhatikan pembahagi dua sama serenjang bagi dua perentas tersebut bersilang pada pusat bulatan O. Ciri yang keempat, perentas yang sama panjang menghasilkan lengkok yang sama panjang seperti yang ditunjukkan di paparan. Contohnya, jika panjang perentas 4 cm membentuk lengkok 6 cm, maka perentas lengkok yang lain berjarak 4 cm pada rajah yang sama juga akan membentuk 6 cm. Murid-murid, ciri yang kelima, dua perentas yang sama panjang adalah sama jarak dari pusat bulatan. Pada paparan, jarak OB sama dengan jarak OA. Baiklah, Cikgu Izzy harap anda semua telah memahami sifat-sifat simetri perentas bagi bulatan. Pembelajaran hari ini akan diteruskan lagi dengan contoh soalan yang melibatkan perentas supaya anda lebih jelas dan faham. Paparan menunjukkan contoh satu. Murid-murid, kehendak soalan A, namakan paksi simetri bagi rajah ini. Untuk soalan B, namakan sudut yang sama saiz dengan sudut ONK. Manakala soalan C, diberi OK sama dengan 4 cm dan NK sama dengan 3 cm. Hitung panjang ON. Langkah penyelesaian bagi A, paksi simetri bagi rajah ini ialah AOB dan POQ. Bagi soalan B, jawapan ialah sudut yang sama dengan sudut ONK ialah sudut OMK. Untuk menyelesaikan soalan C, anda perlu mendapatkan maklumat dari soalan. Dari soalan, diberi OK ialah 4 cm dan NK ialah 3 cm. Dengan melakar segitiga bersudut tegak OKN, panjang sisi ON boleh dicari dengan menggunakan kaedah teorem Pythagoras. Maka, ON kuasa 2 sama dengan OK kuasa 2 tambah KN kuasa 2. Gantikan nilai OK dan nilai KN dalam formula. Maka, ON kuasa 2 sama dengan 4 kuasa 2 tambah 3 kuasa 2. Seterusnya, ON kuasa 2 sama dengan 16 tambah 9 dan ON ialah punca kuasa 2, 25 iaitu 5. Maka panjang ON ialah 5 cm. Murid-murid, mari kita lihat contoh 2 di paparan ini. Soalan A, adakah panjang MS sama dengan panjang SN? Jelaskan. Soalan B, jika jejari bulatan ialah 10 cm dan OS sama dengan 8 cm, hitung panjang perentas MN. Murid-murid, jawapannya ialah ya, MS sama dengan SN. Perhatikan jejari OP yang berserenjang dengan perentas MN membahagi dua sama panjang MN. Soalan B,
Jika jejari bulatan ialah 10 cm dan OS sama dengan 8 cm, hitung panjang perentas MN. Murid-murid, perhatikan paparan. Segitiga bersudut tegak terbentuk oleh panjang ON dan panjang OS. Panjang ON sama dengan 10 cm. Panjang OS sama dengan 8 cm. Jalan penyelesaian untuk menghitung panjang peretas MN, kita perlu menggunakan formula teorem Pythagoras dengan mencari SN terlebih dahulu. SN kuasa 2 sama dengan ON kuasa 2 tolak OS kuasa 2. ON dimasukkan dengan nilai 10 dan OS dimasukkan nilai 8 seperti dalam baris ketiga. SN sama dengan punca kuasa 2, 10 kuasa 2 tolak 8 kuasa 2. Seterusnya, SN sama dengan punca kuasa 2, 100 tolak 64. SN sama dengan punca kuasa 2, 36. Dan kita akan perolehi panjang SN sama dengan 6 cm. Murid-murid, dari rajah, panjang MN ialah panjang MS tambah SN. Dan diketahui MS sama panjang dengan SN. Maka MN sama dengan 2 darab 6. Jadi, MN sama dengan 12 cm. Bagi mengukuhkan lagi pemahaman anda, marilah kita sama-sama menyelesaikan contoh 3. Sila lihat paparan. Rajah menunjukkan dua perentas yang sama panjang, RS dan TU. POQ ialah garis lurus yang melalui pusat bulatan O. Diberi OP sama dengan 5 cm dan RS sama dengan 24 cm. Soalan A. Hitung panjang PR. Untuk menjawab soalan A, perhatikan paparan. Jejari yang berserenjang dengan perentas, H membahagi perentas itu kepada dua bahagian yang sama panjang. Oleh itu, panjang PR sama dengan 24 bahagi 2, sama dengan 12 cm. Oleh itu, panjang PR sama dengan 12 cm. Bagi soalan B, adakah lengkok minor RMS dan TNU sama panjang? Jelaskan. Murid-murid, jawapannya ialah ya. Perentas yang sama panjang menghasilkan lengkok yang sama panjang. Bagi soalan C, kehendak soalan ialah jejari bulatan. Dari rajah, OR, OS, OT dan OU ialah jejari bulatan. Diketahui panjang jejari bagi satu bulatan adalah sama, iaitu OR sama dengan OS sama dengan OT sama dengan OU. Murid-murid, kita boleh memilih untuk mengira salah satu jejari. Di sini, kita memilih untuk mengira OR dengan menggunakan teorem Pythagoras. Diketahui panjang RP ialah 12 cm. Seperti mana yang kita perolehi dari jawapan A, manakala OP ialah 5 cm. Menggunakan teorem Pythagoras seperti yang ditunjukkan di paparan, gantikan nilai 12 dan 5 ke dalam formula.
Perhatikan pada baris ketiga. OR kuasa 2 sama dengan 12 kuasa 2 tambah 5 kuasa 2. Seterusnya, OR sama dengan punca kuasa 2, 144 tambah 25. OR sama dengan punca kuasa 2, 169. Oleh itu, panjang OR atau jejari ialah 13 cm. Murid-murid, cikgu akan menerangkan contoh soalan seterusnya. Mari kita sama-sama lihat contoh soalan 4. Seorang tukang besi diminta membina sebuah kerangka tingkap berbentuk bulatan seperti dalam rajah. Tingkap itu berdiameter 50 cm. Tiga batang besi, PR, US dan QT yang tidak sama panjang digunakan untuk menyokong tingkap tersebut. Hitung panjang PR. Murid-murid, soalan yang dipaparkan merupakan soalan penyelesaian masalah. Dengan itu, anda perlu membaca dengan teliti dan tahu dengan betul kehendak soalan. Langkah pertama, anda perlu memahami masalah. Maklumat dari soalan ialah diameter tingkap sama dengan 50 cm. Garis QT sama dengan 31 cm. Garis US sama dengan 48 cm. Murid-murid, US dan PR merupakan perentas. Kehendak soalan ialah hitung panjang PR. Pada langkah merancang strategi, untuk menghitung panjang PR, pertama, anda perlu mengira panjang OT terlebih dahulu. Kemudian, menghitung OQ. Seterusnya, QR. Akhir sekali, dapatlah menghitung PR. Murid-murid, diketahui OU adalah jejari. Nilai jejari diperolehi dengan membahagi 50 dengan 2, iaitu 25 cm. Seterusnya, untuk mencari panjang OT, perhatikan langkah-langkah yang dipaparkan. Ya, murid-murid, panjang OT sama dengan 7 cm. Untuk mendapatkan panjang OQ, panjang QT tolak OT iaitu 31 tolak 7. OQ sama dengan 24 cm. Murid-murid, seterusnya lihat paparan untuk mengira panjang PQ. Ya, panjang PQ ialah 7 cm. Akhir sekali, panjang PR boleh dikira dengan menambah 7 dengan 7. Maka, panjang PR ialah 14 cm. Murid-murid, pembelajaran kita telah sampai ke penghujung. Cikgu Izzy harap anda semua telah faham apa yang Cikgu Izzy terangkan dan jelaskan tadi. Jika anda masih kurang jelas, anda boleh merujuk kepada guru matematik atau rakan sekelas. Cikgu nasihatkan perbanyakkan latihan. Akhir kata dari Cikgu Izzy, selamat maju jaya dan berjumpa lagi di lain masa. Sekian, terima kasih.